Like even when they make my face, and if they had a sale, I thought one of them would have one of them. Yeah, you can only one of them. But I am like, if they do, dan itu ada yang terhad sahaja untuk 500 pembeli sahaja. Baik, di belakang ramai pembeli barangan kisah-kisah hari ini. Baik, bagi mengetahui lebih lanjut ketika ini bersama saya, Presiden Persatuan Pengimport Daging Halal Muslim Malaysia, Dato' Muhammad Nur Ahmad. Baik, Dato'. Baik, terima kasih. Baik, itu sahaja laporan saya di sini. Agrobazar.com. Kembali kepada anda.